yang mana ini berikutan daripada gangguan bekalan air di wilayah Persekutuan dan juga Selangor. Jadi di bawah pejabat Deputi Energi di Selangor, kita telah laksanakan 67 pemeriksaan terhadap 67 premis, dan setakat ni yang kita dapati bahawa semua peniaga mematuhi peraturan-peraturan yang telah kita tetapkan dan tiada kenaikan harga yang mendadak bagi penjualan tong air yang berkaitan dengan krisis gangguan bekalan air di negeri Selangor. Walau bagaimanapun, kita akan pantau dari segi proses penjualan. Kita akan pantau disebabkan krisis ini dijangka berlaku sehingga 27 hari bulan. Jadi dari masa ke semasa, pihak pengurusan kita di peringkat KPDN di Selangor akan pantau semua peniaga-peniaga kita, dan kita bagi amaran terhadap peniaga-peniaga, maknanya sekiranya mereka tidak mematuhi peraturan yang telah kita tetapkan dalam akta yang berkaitan, maknanya kita akan tetapkan denda yang akan dikenakan kepada peniaga-peniaga berkenaan.